bersama Abang Ju. Assalamualaikum. Selamat pagi. Abang Ju. Halo. Abang Ju the captain. Ah. Captain Ju. Tenggulu. Tenggulu kita. Masuk itu. Berapa abang? Waalaikumsalam. Kita nari bersama kru Tokelen Angler. Kita support. Yeah, itu dia. Mari kita memancing. Menokak. Abang, Abang Rizal. Nervous. Abang Sani, Jali, Datuk. Ini Budi. Budi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Alhamdulillah. Okey, kita akan ke Southern Island Pulau Semakau. Pulau Semakau to be exact. Insya-Allah kita try nokak di sana. Dan macam-macam cara lagi fishing pun ada, insya-Allah. Alamak, dah kena dah dia. Diamond. Ada drag ke? Diamond. Ada drag ke? Ada bunga. Bahaya apa bang? Ada drag ke, Jo? Jo. Cepat ada drag ke. Oh, ni apa? Rod apa bang? Ini Kerod Kenichi. Kenichi, okey. Apa dia punya tagline dia? Oh, jangan takut bini. Jangan takut bini. Oh, tag dia jangan takut bini. Jadi dia melengkung macam gini. Beras kita beli. Okey bang. Pelan-pelan bang. Layan dia bang. I have all the time for you, man. Kan, sini depan. Jom ambil capaikan sesama. Tali dia halus ah. Tak apa, pelan-pelan. 4 pound ni. Awak pakai, awak pakai. Itu yang best. Tak kisah. Itu yang best, man. Yang Zal. Yang telan tu. On tak on tu. Ada kes tau tak on. Bang, drag. Jangan ketat sayang lah. Ha? Jangan ketat sayang, bang. Tu UL lah je. UL lah, tu dia. 800 ni. Ah, dia jalan susah ni. Ini sini jaga, jangan bawa bot. Bawa bot, bawa depan, depan. Depan, bang. Dah bawa belakang tu, yuk. Depan. Pup, pup. Depan, depan. Kasih abang. Ini jalan tu. Ajak jalan-jalan apa, bang? Haa, dia jalan. Pusul sana. Macam ni? Tawa. Asyad abang ni. Joran sana, Jir. Joran merah siapa? Ya Allah, siapa punya ni? Ini buat kemarahan tau. Baik kau tikung, kau tikung muka ajang kau ke laut. Wah, awak punya. Baik, baik, baik. Saya tak tahulah. Banyak jangan nampak je. Oh. Tu abang, baik bang. Bunyi. Dia belang. Oh, tongkar. Oh, Jo tadi yang kerisi kata lepas tu tak? Ini bapak dia ah. Apa pakai apa bang? Lengkong bang. Ha? Pakai jig, apa? Jig. Oh, apa pakai gram tu? 10 gram. Wow. Wah, ni. Oh, dah naik, dah naik. Ah, diamond. Oh, dah ini ah, golden. Oh, golden. Padan ah. Baik bang. Terbaik. Sudah naik. Din belang. Din belang Kita cerita tadi eh. Oh, itu dah. Tadi kita dah cerita-cerita kan bang. You talking about that right? Ya. Yeah. Pakai jig jugalah. Terbaik lah. Pakai jig. Ya bang, sampai bang. Jangan tak jadi bang. Kita macam papa laji aja sekarang. Apa Li, kau dapat ni? Kenapa? Jadi strike eh? Tokak. Oh, macam juga. Popping macam tu tokak Oh, baiklah tu popper. Oh, ambil gambar dulu. Tokelen baju ni aku nak post. Minggu ke post ni.
Oh. Baik aja. Ikan sabun ni. Lagi satu. Lagi satu ini pasir. Empat pasir. Pasir dengan sabun. Tu dia. Baik aja. Yang ke tadi aku nampak kau main ini tau. Ha ha ha, ini dia. Ha ha ha. Kenapa? Oh. Kenapa tu bang? Malam mak dia. Eh, lepas dia ni. Tak payah pancing ah. Ya apa? Ya. Ha ha ha. Baik bang, layan bang. Oh, lagilah dia. Bang, layan bang. Ini ultralight paling best bang, layan. Oh. Layan sama dia. Abang pergi ikut bang, pergi belakang bang. Eh. Ha. Apa kata kamu? Kau kena bobol apa? Ini kau kena bobol. Ya, bang, pelan-pelan bang. Hilai bang. Jangan paksa. Kasi dia, kasi dia dulu. Ha, high stick jangan. Jangan high stick jangan. Bawa sikit bang. Ha. Layan sama dia. Bang, sini sikit bang. Sini kenyalah bang, ni open. Click, Jason. Okey. Jangan dia bawa, jangan dia pergi sini je, dia punya ke sana tak apa. Betul. What can you be? Ha? Darah kuda. No. Dia dah ni eh? Masuk tu eh? Mudah apa? Mudah? Ada. Okay. So ini, aku tak pakai ni, tak like. Oh, tamu saya kena juga. Tak ada. Dia kena layan ni. Ayana. Oh. Dah lepas ni tak pancing lagi. Betul cerita relax. Tadi pada masa ni cakap aku, Lee duduk di. Kasihlah orang kan. Bang, jangan siap bang. Abang saya dah cakap tadi. Cukup. Lee, kau duduk Lee. Tak nak sikas. Kan? Cukup, okey, no problem. PE 1. Eh, lain boleh banyak lagi bang. 300 meter. Tapi 0.6 seram. Aku dapat ikan semua standing tengok. Jualan apa ini bang? Dia kalau line keluar action. Action. Line apa? Hilangkan dia punya pleasure. Jadi buat action eh. Jadi action eh. Ya. Alamak. Eh, hey, loncor. Alamak. Ha? Habis. Oh, bahaya tu. Sick creature. Ada tu. Oh. Ni. Puput. Puput lah. Ketuk punya favourite sana. Gua dapat kerapu semua tak nak tengok. Sangkut lah? Sangkut. Buat kena. Kau lagi makan. Kau makan lah tu? Ha. Then how? Now? Wait lah. Wait lah, tunggu sampai pukul 5 lah. Ha? I'm okay, tak apa. Ha? Maybe, I think ada, maybe. Ada barakuda, siya. Ha. Tapi ada take lah, confirm lah. Ada. No problem. Don't waste film tu. Sangkut tali lah. Oh, sangkut something lah. Yes, belum. Belum. Dah lepas. Okey. Yes. Kau nak ulung. Okey. Kosong. Kosong. Sayang ah. Ulang lagi besar daripada yang tadi. Ah, kita makan dulu. Makan. Hello guys, okay, as you can see, we are at the halfway point of our fishing, offshore fishing session. And so far we caught a few fishes. Dali has caught one, Lato, and Banjo, Rizal, and the guys from Tokelen and England. Abang Sani definitely caught the Golden Trebelly, or Dan Blanc, if you say. So we are still halfway mark. I haven't caught anything, so let's see what we can catch today. Hopefully we can catch something exciting. Wish us all the best guys. Alright, peace. Okay guys, here can make coffee. Here got hot water. Can make coffee while they fishing.
solat itu can drink coffee ke. Yeah. Engine stop, engine stop. Eh sabar ha. Relax ah. Jangan. Ah relax. Ah pam tak mau pam. Gitu je. Tarik je tarik. Gitu eh. Ah video. Eh alamak tak mau macam gini ha. Tak mau macam gitu. Eh crossline that's why pun. Apa tak ada lah. Ada lagi. Tak ada, tak ada. Eh kenapa tak ada? Crossline. Alamak. Ah, Dato' what happened Dato'? Yeah. Hey, I don't explain know, sikit. I don't know. Tak ada tunjukkan what? Eh, 40 pound keras no this one. Alamak. Look at this. Okay, tak apa. Nanti kita dengan brother Tokilen, brother Joe. Analyze. Analyze eh. Analyze apa yang terjadi. Lagu, satu lagu. Bukan siapa yang salah. Tahu. Kopi bercampak. Kopi bercampak. Gua suruh activate semua latang belakang. Kopi. Kopi. Engine stop. Semua I slow. Video belum start. Itu. Itu paling tak inilah. Video saya tak start. Video tak akan start dia. Really. Ini lama. Ini tragis. Masuk akaif lagi ya ni. Habis lah masuk akaif. Besok long story lah. Long story. Yang paling lepas kain semua diangkat. Semua datang. Nanti dia long story. Dia tunjukkan tu benda. Dia punya end lah. You see. Ini pun nak kena simpan ni. 40 pound dupon. 40 pound dupon kerasnya. Orang kacau aku eh. Nanti korang. Nanti aku nyanyi. Dah waste tu dah. Now you see berapa panjang eh. Eh dia ikut-ikut tu. Dia tangkap kau. Oh baik. Okey Nathan. Net mana net? Oh dia nasi. Okey TikTok. Oh, ikut yes, ikut sana. Ya dia. Ya dia tak okey ikut sana. Itu itu Yoran. Siapa punya ni? Ikut je. Jangan ini jangan kasi loose. Yang Yoran ni jangan kasi loose sangat. Pergi depan, pergi depan. Itu jangan kasi loose sangat. Pergi depan, pergi depan, pergi depan. Pergi depan, pergi depan. Okay, oh yes. Net, net. Okay, mana net? Is net coming? Itu dia. Tadi banyak apa? Ini net, net, net. Slowly, slowly. Relax. Tak payah agak-agak pun. Tak bawa boleh. Itu tak ada. Jangan tinggi sangat jorannya. Good, good. Jaga dia. Good. Kat sini tu. Kata ikut. Line semua golong-golong. Golong kan? Golong. Siapa punya line tu semua? Cross, cross tu. Joe, yang sana punya belakang punya cross dengan Joe. Eh. Oh. Aduh. Jalan. Yang berdiri kat sini semua. Eh, ini lah topik melo. Dia tak nak ada tu lagu ah. Ni Joran sampai punya, dia pusing, habis ikan semua penyek. Okey, dia tawak satu bot. Cantik. Baik. Eh, dah nampak. Okey, dah nampak. Mana dia? Tepi. Okey, jaga. Jangan. Jangan paksa. Engkau fight je, engkau konsentrate je. Tu aku jumpa dua orang. Alamak, siapa punya ni? Okey, tak apa, tak apa. Okey, pergi sana, pergi sana. Angkat. Eh, kamera angkat balik. Angkat. Ya, ketuk sini.
Jangan nyampak sih, nyampak sih. Leader dah nampak, leader. Tekan net pun. Tekan net pun kecoh dia lah. Kaki pegang leader lah. Jangan takut. Saya pergi jorang semua kat depan. Semua kat situ lah, tak kacau orang. Besok analisa lagi. Lari. Lari. Bejat. Besar tu. Besar lah. Blue ke black? Black tip. Besar. Besar je. Ha? Layan. Jorang angkat. Alamak. Ni siapa ni? Ni kasi dia ni. And there you have it, guys. Our great and fantastic trip with Tokelian Anglers. Thank you so much for inviting me, Datuk Jali and Abang Sunny on board. We are really, really appreciative of your kindness and your hospitality. Thank you so much to Brother Ju, the founder of Tokelian Anglers. Thanks, bro. And not to forgetting Al Capitan, Abang No. Thank you, Abang No, for the awesome journey. The Penghulu, thank you sir for all your help. Rizal, thank you bro, see you again. And Poji, never bye, terlepas satu, nanti banyak lagi datang. Okay guys, don't forget to like, subscribe and comment on their channel. They have a great channel. Stay tuned to more videos coming from Tokelian Anglers and more merchandise. Till then, we are ZSG signing off. Bye bye.